Da capo se ne bastano. Che? Ci sono l'andorita. Sì. Ini apa perusahaan itu? Jadi, kami ada bidang apa ini? Kita sulit. Oh ya, mah tu guru kau salah satu. Itu dia. Guru kau salah baru bidang baru mana? Dia baru mana? Baru baru mana? Ini sokong sokong baru. Kau dah ni cara cara ni bidang nak. Kau jadi bawa zaman. Azam, ini dah bermain berasa. Eh? Jangan ada nombor cari sebanyak ni. Ah, ini guru kau salah tu. Masih orang bija gar, nagar, si maya. Ah, betul. Mana ada orang tu pasu tu, pasu sama awak. Ada datang orang yang tu jadi. Mata orang tu rajin, mata orang pasu itu jadi. Pasu orang tak jalan lantaran. Hehehe. Ah, itu betul. Oh,
त्यो तकमा नन्दा निकाल्नु है यो तर्के दिनु होला पानी राख्नु नि त्यो भगाल्दै आएको